Morning. Okay, hari ni Farah nak unbox the new Skinvigorate Sonic. Okay, Farah dapat special privilege boleh dapatkan dulu Skinvigorate Sonic ni bulan September. Tapi official launch adalah bulan Oktober. So yang ini adalah kotak dia. Massage head. Yang ini free pouch. Alright. Look at that. Cantik kan? Warna pink. Okay. Jom kita tengok unbox Skinvigorate Sonic. Jom kita unbox Skinvigorate Sonic. Kita tengok apa ada kat dalam. Yang ini dia memang bagi sekali kenali lah. Kita belikan. Okay. Tapi yang ini you all kena order separate. Tengok satu lagi. Facial massage head. Okay, so inilah facial massage head tu. Right. Macam tu. So kita pakai kat sini. So yang ni ada 3 speed. Okay. 1, 2, 3. Alright. There you go. Ada dua. So you better get it fast. Thank you.